Kau ada sejuk panas pula. Ini saya sekadar untuk highlight mengenai kejayaan petani-petani, penternak dan nelayan negeri Kelantan di Mahabau-bau ini. Mungkin wartawan ini sudah tahu secara individu pemenang-pemenang dan sebagainya. Cuma untuk dilihat bagaimana kemenangan ini besar kepada petani-petani di negeri Kelantan, yang mana dalam anugerah Perdana Menteri sebagai contohnya, 6 kategori yang dipertandingkan untuk mendapat anugerah Perdana Menteri ini, 2 daripadanya dimenangi oleh Kelantan. Mana satu kejayaan yang besar lah, iaitu peladang jaya Encik Muhammad Zakirun Zahid yang merupakan pembekal kepada skim beras Al-It'am kita, mendapat anugerah Perdana Menteri sebagai peladang jaya. Kemudian anugerah kumpulan tani komersial jaya, iaitu projek taman kekal pengeluaran makanan kita di Lojing Gua Musang. Jadi dua ni memenangi anugerah Perdana Menteri daripada 6 kategori anugerah Perdana Menteri. Kemudian dalam sektor apa ni, penternakan, 3 daripada penternak di Kelantan dalam sektor dalam kategori lembu telah berjaya, satunya menjadi Johan kategori Brahman, penternak daripada Bacok menjadi Johan, Kosim bin Yaakob kategori Charole naik Johan, dan kategori Limousine juga naik Johan, dan ketiga-tiga ni daripada Bacok, satu kejayaan besar di jajahan Bacok. Kemudian dalam pertandingan hasil-hasil pertanian, kategori buah-buahan, durian kita dapat pertama, kelapa matak kedua, limau madu kedua, pisang segar kedua, pitaya kedua, tembikai kedua, jambu air kedua, melon Taiwan ketiga. Bagi kategori sayur-sayuran juga kita mendapat kemenangan yang besar, kacang buncis pertama, petola pertama. Saya akan bagi senarai lah untuk dilihat, cuma saya nak sebutnya kejayaan besar, makna secara perbandingan negeri-negeri, yang menunjukkan bahawa Kelantan adalah sebuah negeri pertanian yang daya maju.